Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada Astro Awani. SPRM sah tahan timbalan pengurusi negeri sebuah parti politik. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan menahan seorang timbalan pengurusi negeri sebuah parti politik kerana disyaki menerima rasuah daripada beberapa syarikat yang memperoleh projek daripada sebuah kementerian pada 2019. Selain menahan ahli politik yang mempunyai kaitan dengan seorang bekas menteri itu, SPRM turut menahan dua pengarah syarikat dalam operasi yang dijalankan di sekitar Ipoh pada Selasa. Sekian berita, kita jumpa lagi. Selamat petang. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.